Pernah dengar tak batu bersejarah Stonehenge? Batu yang bulat-bulat yang dekat Britain kan? Batu-batu yang lama lah, dikatakan berusia lebih daripada 4,000 ke 3,000 tahun. Apa tujuan dia sebenarnya? Masyarakat purba membangunkan binaan yang macam tu. Antara matlamat kenapa mereka bangunkan tu adalah untuk mengetahui perubahan musim. Yang dipanggil sebagai solstice. Kita tahu yang bumi kita mengorbit matahari dan berputar pada paksinya. Namun ramai yang tak perasan sebenarnya bumi kita condong pada paksinya sebanyak 23 darjah. Jadi 23 darjah itu menyebabkan perubahan musim. Pada solstis musim panas, kedudukan bumi di belah utara condong menghadap kepada matahari. Jadi menjadikan waktu siang pada solstis adalah lebih panjang daripada hari-hari yang lain. Manakala di belah selatan juga pula mengalami waktu siang yang pendek. Setelah 6 bulan, apabila posisi bumi berubah ketika mengorbit matahari, bahagian selatan mengalami siang yang lebih panjang berbanding dengan bahagian utara. Maksudnya siang mereka lebih pendek lah, iaitu musim winter. Jadi perubahan musim disebabkan oleh kecondongan bumi pada paksinya 23 darjah. Berbalik pada Stonehenge tadi, kenapa orang dahulu menggunakan Stonehenge untuk mengenal pasti solstis? Sebab itu adalah petanda kepada bermulanya musim panas. Mereka melihat apabila matahari terbit daripada hillstone yang berada di Stonehenge. Matahari terbit betul-betul pada kedudukan di antara dua batu. Kalau kita ke UK pada waktu 21 Jun nanti, sebenarnya di sana mereka buat sambutan besar-besaran, ramai-ramai berada dekat Stonehenge tu untuk tengok matahari terbit dekat hillstone tu. Nak menunjukkan bahawasanya batu-batu tu dibangunkan untuk menentukan perubahan musim. Kenapa kena buat perubahan musim? Sebab negara-negara hemisfera utara yang mengalami musim sejuk ni, mereka kena bersedialah sebelum masuk musim sejuk, yang sediakan makanan dan persiapan-persiapan penting. Jadi pada kita pula dekat Malaysia ni, apa dapatnya kan? Kita sebenarnya boleh lihat tau perubahan kedudukan matahari terbit dan terbenam. Pada tarikh 21 Jun nanti, bolehlah ambil gambar matahari terbit dan matahari terbenam dan bezakan kedudukan matahari pada solstis musim panas, musim sejuk dan juga equinox nanti. Beza ketara, matahari bergerak daripada kanan, tengah, kiri, tengah.